Okay, sekejap gambar nak tengok. Ini saya. Dah dapat main dah? Dah dapat main dah. Terima kasih. Terima kau minta kakak kau ke? Kau cakap belanja oleh RM12 je aku cakap kat dia. Dia kata nak 2 bulan tak? Cakap ikutlah mana-mana. Dia kata tak apalah kita terima 1 bulan dulu. Ha. Okay. Okay. Kamal, apa yang aku perlu buat Kamal? Okay, first. Sebenarnya dah malam ni. Dia tidur tapi tiga, ada 4 orang lah. So, 2 orang 2 tu aku tak tahu gana. So, first. Nampak ni, aku dah tolong ambilkan kau ni. Oh, lock. Lock. Okay, oh. Kau tekan E. Tekan E. Okay. Kau letak, kau tarik lock tu letak dalam yang kat kanan tu. Kat crafting tu. Okay, dah dapat oak plank. Kau ambil lah, tekan. Kalau nak cepat, okay. Tekan shift. Tekan right click, left click. Oh, okay. Dia terus ambil semua. Oh, tekan E balik. Okay. Lepas tu, daripada tu, kau buat crafting table. Kau naikkan, kau tekan balik, balik plank tu. Yeah, naikkan dia balik. Letak susun yang 4. Kau buat crafting table. Oh, dia dah. 4. Okay, dah. Okay. Oh, lepas tu, okay. Crafting table ni untuk apa? Crafting table ni untuk craft macam-macam lah. Macam, nampak aku pegang sword ni. Sekejap. Ni, nampak apa ni? Okay, ha. Yang tu sword pakai apa? Yang pakai stick eh? Yang ni pakai stick. Tapi yang aku pegang ni dah jadi stone sword. Okay, contoh so, kalau aku. Okay, kalau aku letak sini aku nak ambil balik macam mana? Musnahkan balik kalau lah. Letak lo, pecahkan okay, balik. Okay, macam ni. Tak. Okay. Okay. Lepas tu tekan, tekan lama. Oh, kejap. Bukan right click, left click. Oh, pecahkan. Kejap. Nak buat live, dah buat live tu bagi tahu dah. Oh, kejap aku dah buat live, kejap, sorry. Bukan. Macam ni Kamal, aku hancur macam ni? Yes, betul. Okay. Aku dah pala, kejap. Okay. So, lepas tu. Nak buat slot tu, macam mana nak buat slot? Oh, okay. Nak buat slot ni, kau kena. Kita kembali. Ambil pokok dulu. Kejap Kamal, aku. Macam ni. Aku ni kejap. Okay. Alam. Eh, member dah baju emas lah. Siapa? Siapa lagi? Pak Cik Yong lah. Naim. Nak lari tekan W 2 kali lah. Tekan controller pun boleh. Oh, okay. Pastu Kamal, lagi nak buat apa? Kalau shift, kau macam ni. Oh, ha. Okay. Kalau shift, kau jalan kat sini, kau tekan. So, tak jatuh. Macam mana? Naik atas. Kau ke tepi. Tepi je lah. Tekan je. Tak jatuh kan? Ui. Kalau kau... So, sebenarnya jalan atas angin lah. So, kalau kau lepas, tu jatuh. Okay. Yeah. Basuh. Tu, apa kita kena buat lagi? Nampak pokok depan ni? Mana? Ni, okay. Hancurkan. Pakai tangan ke pakai stick boleh buat? Eh, apa benda tu? Zombie. Okay, so? Pakai stick pun boleh? Pakai stick tak ada function. Macam pukul pakai tangan je. Bila dah hancur tu kau ambil lepas tu kau craft balik lah macam biasa jadikan dia plank. Yup. Lepas dia jadi plank. Okay. Lepas tu jadi plank kan dia? Jadi kena plank. Nak pakai biasa boleh. Nak pakai crafting jadi jungle table pun boleh. Eh pantik! Eh tak payahlah kacau aku. Okay, dia jadi jungle lock kan Mal? So, dia nak jungle plank sebat, ke? Dia memang dia jungle lock, dia ikut jenis pokok, sama je. So, boleh jungle semua, lock dah? Bila kau letak kat yang tu, nanti dia akan tukar jadi plank. Aku susun jadi jungle wood. Tapi kalau aku buat, aku buat satu, dia jadi jungle plank. Boleh lah. So kau nak mana jangan susun. Biar ada sekali je semua.
So Tak nak payah jaga, susun. nak jaga plank ke jaga wood? Jaga planknya. Okay, so angkat satu. So lepas tu Okay. buatlah. Buat lady. Lady pula macam mana? Pergi kat crafting table, balik. Oh, pisang. Puluh Lepas hanat. tu letak je satu line straight. Oi, jangan kacau saya. Sekejap eh. Okay. Ah, aku dah susun tapi dia tak ada keluar apa-apa pun, Kamal. Dia kena straight line. Oh, straight line. Okay. Yes. Dia jadi jungle slab. Bukan, tu vertical, bukan horizontal. Oh, vertical. Ah, tapi dua lidi. Okay, tapi dua dua tapi dua kotak, dua okay. kotak vertical. Okay, dah dapat dah stick 7. Sekarang dah ada 7. Okay. So buat dah sampai bit sampai berapa? Tak, dah. Lepas tu letak pula stick tu kat dalam. Ah, vertical gak? Vertical, letak tengah-tengah. Vertical tengah-tengah dulu oh. daripada bawah. Okay. Oh, lepas pisang. Tu letaklah sekejap, vertical daripada tengah-tengah bawah. Oh, okay. Ada kotak ni. Lepas tu, atas sekali tu letak plank. Kejap, kejap. Lah, kenapa aku tak buka buku ni je, eh? Lah, dia ada buku sebenarnya. Dia akan ajar. Kau tekan je, kau boleh tengok macam mana dia jadi. Oh, paling eh. senang lah. Paling senang. Okay, dah. Eh, aku dah dia dah, Kamal. Yeah, tapi kayu tak function sebenarnya. Apa lagi nak buat, eh? Saya nak tutup buku ni. Oh. Oh. Oh, right and benda error. ni. Oh, benda ni lah ni. Okay. Eh! Babi lah. Ah! Apa benda lah. Aduh, ay. Creeper pula datang kat aku. Habis barang-barang aku. Okay. Okay, aku nak buat rumah dekat sana lah. Tak, ni sementara je ni kat sini. Kita nak nak buat rumah pergi tempat lengat ni. Tak tahu. Sedang menunggu kehadiran kawan-kawan yang lain. Oh. Baik aku buat. Aku buat X. Babilah creeper ni, cibek betul. Apa masalah dia dengan aku? Mana dia sampai sial? Eh, semua dah hilang ke? Ya, ada je. Tengah buat benda lain. Kalau nak buat swap pakai apa ke, Man? Eh, maksudnya bukan sama. Besi-besi tu. Dia bukan besi, batu. Batu tu kau kena ambil pakai pickaxe oh. tadi tu. Cari batu. Okey. Yalah cara dia.
aku punya tu dah buang eh. Ya ni apa Gamal? Apa? Kalau yang warna ni. Aku kat sini kat mana? Aku tengah ambil pokok jap. Ambil kayu. Tak cakap je nama dia apa benda. Ya warna kelabu ni. Allah, warna kelabu apa? Cuba kau scroll, kau tengok nama dia apa. Scroll? Scroll macam ni pula? Scroll pakai mouse, mouse. Mouse tu. Oh. Mal, dah boleh ke try? Dah, dia dah masuk kan? Tak, dia cakap masalah sebelum. Pula. Isu cerai lagi 30 minit. Tak ada lah. Tunggu banyak kalau macam tu. Aku dan aku tak ada kesabaran setinggi tu. Oh, aku sabar je main ML. Jom ni kena sabar. Kadang-kadang kita jadi bawah, kadang-kadang kita jadi atas. Aku nak angkat bawah. Kadang-kadang orang, kadang-kadang merah. Hello, belum. Aku adik tengah stream. Macam bodoh je. Tak risau kalau siapa tengok. Apa ni, mau megaru ke ni? Ai! Kulit lah sini. Macam mana nak? Macam mana nak dapat yang ni Kamal? Sekejap, lep. Tengah bercakap dengan Mama. Sorry, sorry. Hai Mama Kamal. Ni. Dah macam nak koyak dah. Ui, otak okay. Dia game ni. Sekejap. Ni kan? Okay. Nope. Okay, kita buka buku sekejap. Ni. Ni kan? Back. Tapal koyok kat Mama. Dia masuk dalam live kan suara aku. Noise. Memang masuk pun? Ha. Oh. Dengan suara tak sedap menyanyi. Okay, aku rasa kena pakai ni kot. Aku tak kisah masa aku tak sedap. Apa tu Ejik? Macam ni lah kita. Yang aku kisah ni. Tapi suara kau tak sedap, kau ada girlfriend. Macam mana kau? Bukan aku. Oh Allah, Rit. Macam mana boleh mati? Uish, server lag. Wah, girlfriend boleh cari lag. Abang Ajik. Lagi beberapa minit je. Asal dah macam lembab pula ni. Dia pun tak pasti. Dia macam kau buat plan lah. Kenapa kau rasa lama? Padahal satu minit je kot. Eh, ada ni lah. Boleh right? Apa? Eh, tak boleh right. Sorry. Apa benda? Boleh ride tapi kena ada saddle untuk jinakkan dia. Aku nak cari batu ni. Ajar aku cari batu kau macam mana. Tak jumpa dulu Kamal kat mana ni. Kat tepi tu je batu. Yang warna kelabu ni. Ha, tu batu. Tapi macam mana kita nak dapat dia? Maksudnya kena pakai pickaxe. Pickaxe kayu. Macam tadi. Wooden apa axe aku eh? Ajar. Bukan, axe kapak. Oh, silap. Okay, kita craft jap. Dia lagi yang. Oh, pickaxe. Okay. Ya, yeah, saya dah cakap dah. Hello, selamat datang. Okay.
Ah, baru dia tu. Okey, baik dia. Terima kasih sayang. Sayang kau. Lama, dah pecah. Okey. Ni buang lah. Eh, Kamal. Ada tak apalah. Apa? Aku nak ni jap. Bagi aku. Okey, yang ni apa? Kau tengok kat ni apa nama dia? Hai, selamat datang. Siapa yang di sana? Saya di sini. Oh, yang ni tak boleh. Kena usnahkan dia. Okey, tak apa. Okey, dah dapat 11. Okey. Okey. Kita kena ada satu stick. Allah, okey. Macam mana nak adakan stick? Okey. Yes, brother. Okey. And then yes, my brother. Hei, aku dah pandai lah siap game ni. Thank you tu, Kamal. Sama-sama. Eh, ya Allah, tak pandai lagi. Okay. Marilah kita Allah. Marilah kita memburu. Hey yo, siapa yang datang ni? Siapa datang? Okay, kambing-kambing! Yeay. Macam mana nak bakar kambing? Eh, kambing-kambing pula. Kena pakai apa ni? Buat, apa nama dia? Furnace. Furnace pula. Ya. Kau tengok je kat crafting table tu, ada macam-macam. Kalau cukup barang tu, dia akan mati. Ini kali lu mati, ini kali lu mati. Ayam, lu pun mati juga. Okay, new recipe. Crafting table eh. Okay. Boom. Okay. Campfire eh, Kamal? Oh, no. Furnace. Okay. Oh, which is aku kena buat berapa banyak cobblestone. Okay. Baik, tu Kamal. Aku baru tahu macam mana main game ni. Okay. Okay, jomlah kita memulakan aktiviti. I was so much younger yesterday. Oh, ada kapal. Boleh tak? Tak. Tak apa, nanti kau bagi account. Tak, Kojik tengah tunggu 30 minit, okay. Orang tu kata. Dia cakap server apa ni. Okay, lepas tu kita nak buat cobblestone. Okay, aku dah buat Kamal. Mantap tu Kamal. Yeah. Aku main Kamal pakai shader tu. Oh, tak apalah, aku tak nak lah. Aku tak nak laptop aku panas. Hai, sudahlah sikit-sikit. Siapa yang dua orang ni? Siapa ni seorang tu? Hai. Halo kawan-kawan. Selamat datang ke stream. Stream saya. Okay, kita nak bakar ayam. Kita kena pakai stick, man. Ui! Aku tahulah, sial. Bapak lah. Alah, sekejapnya. Gelap bodoh, man. Ya. Pakai shader tak saya. Nampak real kan? Haa. Oh, yuk lama ada zombie air tu. Dia baling trident.
Okay. Oh, best, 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 best. Cuba ni lag tu tadi, Red. Lag. Tadi ya. Naim pun ada kata ke ada. Okay, aku sekarang dah ada. Nak pecahkan balik macam method dia sama ke, Kamal? Yep. Okay. Kena guna barang. Punya apa set dah? Oh, kau kata naik. Ingat benda. Yes. Kamal. Kenapa? Furnace tu hilang. Takkanlah hilang. Tak pernah-pernah aku hilang furnace. Aku buat pakai, aku hancurkan dia pakai stone sword. Oh, tak boleh. Dia dia kena kena pakai hancur. Apa? Dia kena pakai pickaxe. Sebab dia pun kan buat daripada batu. Oh. Ah, kalau kalau eh, pantek. Apa kan? Minecraft je kot. Seram enggak? Sakit babi. Sakit bodoh. Apa dah dekat mati ni? Ya, barang aku. Boleh. Baik ke mana? Aku buat benda ni. Hei! Sakit! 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 Aku nak barang-barang aku! Eh, aku nak barang-barang aku! Ini rumah sementara ke apa eh? Rumah sementara? Eh, oh, dia melekat tu. Haa, kan? Aku nak agak mati ni. Bunuh diri je lah, kau kat ada apa-apa pun. Tak, sini tak boleh jatuh, Rek. Aku mati sebab ni. Tak mati, mati, mati. Asyik baik. Kan nak buat treasure. Aku banyak sekali dengan tipe betul aku mati. Faham? Buat. Boom, boom, boom. Okay. Benda lah kau spider. Okay. Oh oh. Nyawa aku bulu. Okay. Yeay. Ya Allah ramainya. Apa benda tak relax? Ya tu. First time benda main game ni. Bagus best lah. Tu apa hal pula dah? Lebih banyak skeleton sial. Box slap. Eh! Sial lah. Tak tahulah tu kan kenapa. Kena. Abi Lahanat. Eh, batang lah lawan aku, sial. Aduh. Alright. Pakai fight lagi lah, sial. Eh, pasal ni tak boleh lagi. Sekarang rule senang ke? Tak boleh TV, tak boleh apa semua. Tapi kita nak bagi kompas. Eh! Macam ni Kamal. Oh, okay, okay, okay. Hey, sakit. Sakit. Kalau aku bawa kawan tu Kamal. Yes. Betul. Mati ya. Serius. Aku melekat ni. Hey, aduh. Cuma siapa ni? Oh Allah. Nah, dah. Oh, aku yang turun. Mati bodoh kita. Dia tak lagi. Ya tu. Macam mana nak naikkan jawa balik eh? Kena makan. Oh, kena makan. Eh,
Oi, sana lah. Sibuk je duk ketul le. Alamak. Allah. Siapa lah pecahkan atas ni? Coblok. Aduh. Nak makan jap. Apa flint ni? Flint ni apa function dia? Flint tu function dia. Eh, janganlah. Siutnya red. Flint tu function dia untuk buat apa ni? Salah satu dia untuk buat arrow. Biome ni buruk sangat awak. Sebab aku tahu nak adventure dari mana dulu. Ya. Yeah. Sebab kena naik, memang kena naik boat je ni. Salah ada small. Oh, yo. Kita tu. Jap, bagi aku sebab barang. Kenapa dong ke ikut kau? Oi, depan aku. Begitu begini bersama Haris. Lek tu. Oh, nanti aku try. Tapi nanti nak try dekat server lah, asyik gila. Tak apa. Faham. Cuma aku try. Eh, Rotten Flash ni apa tu? Rotten Flash tu adalah zombie lah. Punya. Zombie. Oh, tak function lah tu. Tak. Kalau kau, kau boleh makan. Tapi bila kau makan, kau akan dehydrate. Faham? Oi, salah. Sebab dia, sebab dia zombie. Dia bukan daging yang flash. Saya nak buat error eh. Oi, bukan error pula. Apa je sampai nak akak belajar lagi. Bow. Arrow. Wah, aku kena discover dulu baru aku boleh ni eh. Tengok ini magic. Apa lagi yang Kamal aku boleh buat? Kalau nak buat error, kalau nak buat error macam mana? Nak buat error kena ada string. Tiga string, tiga lidi. Oh stick. My god. Bone meal ni apa? Bone meal tu dia senang cerita dia apa? Baja. Sini kau datang kat aku. Aku kat bawah. Ni dekat je. Dekat dengan rumah batu. Apa tak? Huh? Mana kau? Sekejap oh, lah. Okay, kau nampak ni tanaman yang aku tanam eh. Okay. Kau right click kat dia. Bone meal tu. Sekejap. Kena buat dulu. Ah, kalau kau nak buat lah. Buat lah. Okay, dah. Ah, right click. Haa, tu nampak? Siapa dah ni? Siap. Ni... wheat. Hei! Tu tanam balik. Macam ni nampak? Sini sikit. Ni boleh buat makanan lah tu. Wheat kau pegang tu. Ni ni. Ni. Ambil. Boleh buat roti. Dekat crafting table kak? Yes. Nak buang tekan, tekan G eh? Nak buang tekan Q. Atau campak atau tekan E, campak je pakai kau punya mouse.
Bot ni ni Naim sudah pergi ni. Hello, selamat datang. Oh, okay. Hello. Hello. Nampaknya. Agak-agak dah boleh ya. Oji. Agak-agak dah boleh ya. Tak boleh je. Apaan. Sekejap-sekejap buku apa ni. Lepas tu enggak dah. Okay. Lepas tu apa lagi aku nak buat ni? Hello, selamat datang. Hai. Stonehole. Stonehole. Oh my god. What is this, man? Okay. Okay, dah tiba masanya dekat rumah.
Apa ni? Nak! Rasa tak? Bye, Dede. Hah? Bye, lo. Boleh lagi. Nak. Kena kontak lah orang tu. Dah. Wih, ada burung lah. Burung lah, Mak. Memang kena bunuh lah. Aku punya cara kena kontak orang tu je. Bisa tunggu. Wait ah. Kamal boleh tak menyumbangkan aku sumbang apa? Torchlight. Kau tak ada coal lah. Tak ada coal lah. Coal boleh buat tau. Saya nak buat.
Bukan cola tu, charcoal. Oh, dah habis. Kena buat balik. Kalau nak buat charcoal, kau ambil je kayu yang pada, kau bakar log yang depan kau tebang tu. Kan dia jadi log kan, dia tak jadi plank lagi. Nah, kau bakar log tu. Nanti dia akan jadi charcoal. Charcoal. Okay. Pantai kabar tolong aku. Aduh. Ini pun jauh kan. Ih, tak suka aku dengan hero-hero ni. Mati aku saja. Kau kan ni kan? Not on the way. Pinjam rumah? Hey? Mana kau? Mana kau? Macam mana kau boleh tahan kan malam dia punya ni? Tahan apa? Yelah, maksudnya kau tak jatuh? Tahan apa? Oh. Okay. Eh, Kamal, tolong aku, Kamal. Apa? Oh, aku masuk rumah, pinjam rumah je. Takutlah. Pinjam pernas, eh. Nak bakar. Aku nak pergi makan je, Kamal. Eh, Kamal. Hai.
Bila boleh main. Wajib betul-betul kecewa. Yeah, tu. I just wanna play my game.
Enough, enough. Baby, let me tell the truth. Cuma kita je nak ke tak nak tu je. Hello. Hello. Kembali lagi dalam rancangan. Apa tu? Eh, Kamal. Teman. Yo. Teman aku buat rumah, Kamal. Buatlah dulu kat sini. Ada ni rumah sementara. Ada dah. Aku dah pilih rumah aku tu. Tak. Kenyang siap. Ah, tu Kamal, nampak tak tu Kamal? Yap. Tengok-tengok markah jap. Markah? Markah apa? Markah test semua. Go. Need to more resources, still problem. Sedih sial. Mal, dia cakap esok, Mal. Kalau tak boleh kak, pukul tu. Dah, tak boleh refund. Kalau aku refund lah, cik. Tanya lu, boleh ke tak? Mana lep rumah? Ya. Yeah. Mana kau? Eh, dia tak kat aku. Mana Alip? Tapi masalah, rasa tak boleh. Tak apa. Kalau boleh aku beli original aja terus, mahu malas aku layan. Ya mal, aku kat sini ke mal? Kalau keluar aja rumah kau, kau nampak aku. Kat ujung. Bagi aku nampak eh. Kau nak buat apa? Bayang apa? Bayang batu. Ni ni ni. Nampak tak ni? Mana? Kau keluar. Hmm. Tak nampak pun kau keluar. Kat rumah. Nampak tak ni? Aku duduk dekat hujung ni yang kau pandang daripada rumah Naim. Kerja seorang buat lah, aku nak tengok. Hello, selamat apa datang. Apa sebenarnya tiku? Kau tak lakukan ngantuk. Mana aku punya... Tak, cik. Okey, ni dia. Wih, Enders ni... Eh! Ya Allah, datang! Kamal tolong aku, Kamal. Kamal! Aku tak tahu kat mana. Mana rumah kau, Man? Tengah buat rumah sementara. Naim. Jangan aku datang kau. Oh, ya, Man. Mana kau? Ni. Nampak tak tu, rumah tu? Mana? Tu, depan oh, tu. Cakaplah kat pulau belah mana. Rumah Naim sini. Aduh. Kau cakap rumah Naim. Aku pandang rumah Naim kat sana. Aduh. Kau ada makanan tak, Kamal? Ada. Nasi kek.
Ni ambil eh. Babi tak nak turun. Eh, kau lah. Oh, kau okay, minta. Okay, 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 okay. Aku yang tolong aku punya makanan tu sebenarnya aku masak sendiri. Ay, tak naik pun aku punya hat. Okay, naik. Pergi ke mana? Ah ni kamu Enders ni kamu. Enders. Ya, jangan pandang dia. Kalau aku tak pandang dia nanti dia datang ke aku. Kau jangan pandang mata dia. Kau pandang dia dia terus attack. Oh, tu. Aku dah dekat pun dia dah marah aku. Maknanya tadi kau pandang dia tu. Macam tu je yang dia main tu. Oh, dia tak boleh. Dia tak boleh naik atas laut eh. Ah, dia tak boleh kena air. Pada dia buka. Pada buka. Ah. Dah, aku pergi dah siap bro. Cantik lah. Macam mana aku nak buat rumah ni? Mana dia tu? Dah. Okay, aku perlu ke kayu lagi. Ya Allah. Hey. Banyak berbenarnya barang aku ni. Kat pulau tu banyak kayu. Ya. Eh, apa function aku buat ni kan? Bodoh. Aero simpan. Wang, wang. Eh, aku ada ni. Okay, nice. Okay. Alright. And then. Okay. Tekan E. Sudah ada katil belum, Nip? Belum. Dah, budak bodoh ni datang balik. Tertidur. Tenang kan? Rasa tu je kot untuk hari ni. Aku penat pagi tadi aku keluar. GS. Buat SB. Okey, tabung haji. Banyak ni lah. Okay lah, aku disconnect lah. Aku nak main.
Aku nak main. Mak aku nak main game bully lah. Main. Muncul. Ipan, aku nak Ipan. Aku nak Ipan. Close the program. Abang saya. Siapa dah live aku ni? Kau jangan tengok live Penjual aku. Tak. Penjualan merchant di penjualan merchant akan dihalalkan. Wow. Siapa tengok ni? Aku tak mati orang live. Budak main lato-lato 2 jam tanpa henti menang menang kambing. Ush. Cik, tak nak cik. Apa-apa? Kerajaan ni, eh, budak ni dia menang main lato-lato 2 jam tanpa berhenti menang kambing. Aku tak kisah, aku nak Minecraft aku je. Kerajaan benar penjualan merchant dan bunga api. Kementerian Dalam Negeri tentukan garis panduan. So that's a good idea, right? Yeah. Okay. All right. Sure. I'll do it. Bye. Hey, man. What's going on? Magic. Not much. I was just telling Petey here about my idea to take over the school. I mean, my plan for us to take over the school. What plan? Don't worry, Jimmy. It's just a little something I came up with. It's sink or. Oh, alternate. Okay. Come on, psycho. This way. Hey, shit. Order. Aku dah lupa dah macam nak lari. Oh, ultimate. Unstable So that's a good idea, right? Yeah, okay, all right, sure, I'll do it. Maybe I should abuse my authority and pick on someone in the. Yes, I was a student at Bull. Don't suck. All right. Come on. Let's go down to the
Macam mana aku tukar nama tu? Aku tak tolong hari. Sekejap. Sekejap. Go on, Petey. Go cry to the teacher. This is gonna be fun. Harassing some old homeless guy is fun? It is. And you should be grateful you're not the victim for once. I guess. Hey, Jimmy, tell me about this guy. Does he like to go in his own pants? I got my eyes on you. Machiavelli's prince is overrated, she says. Well, all right. Thank you.
flying around everywhere. When you come back. Yeah, aku gerak tidur lep. Oh, okay, okay. I should teach lessons or something. You got problems. We need like Okay.